Muat? Muat. Yang tu kakak punya ke? Hmm. Ah, awak punya, awak punya, awak punya, awak punya. Ketiga. Muat? Besar sikit ke Jana? Mak-mak je ke? Mak. Mak-mak je? Kat lupan tak ada ruang. Mama ambil, mama fikir mama ambil saya besar. Ah, kalau macam tu kecap je boleh pakai nanti ke kok. Kecap 35. Hai guys, so Ina baru bangun tidur. So Ina tak make up. So Ina shoot guna TikTok punya filter. Ya, Ina terlebih cantik pula tiba-tiba kan. Ceritanya Ina malas nak make up. Okay, tapi Ina dah excited sebab Ina dapat barang daripada parcel. So, Ina dah tak sabar nak unbox dengan korang. Jom kita unboxing kita punya apa? Barang. Okay, semak sikit kata. Okay, unboxing kita punya barang. Tengok suara pun tak berapa betul lagi. So, kalau korang tahulah, kalau korang tengok Ina pergi mesti di awal, Mr. Dollar, Ina mesti beli tuala kan. So kali ni nak beli juga tuala dengan selimut dekat Shopee. And actually Ina sangat-sangat excited sebab apa, tuala ni murah. Okay, tuala ni murah. So jom kita buka. Ina rasa ni tuala lah. Okay, sebab dia lembut kan. Dah tak sabar, so Ina ambil. Okay, guys boleh nampak ya. Alright, so nak beli satu tuala. Okay, ni tuala dia macam cotton tau. Okay, and then tuala ni murah. Korang tengok eh, berapa banyak orang dah beli kat situ. Dah berpuluh orang beli. And then nak macam excited. Dia besar tau. So macam ni. Jadi korang boleh juga beli dekat Mesti Di Awal lah tuala ni. Tapi tuala ni korang boleh beli kat Shopee kan. Nampak tu. Ini ada banyak pilihan warna. Okay, so yang ni tuala dia lah. Untuk dewasa sekejap lagi nak bangun. Malas nak bangun. Okay, and then ini adalah tuala. Tuala pula ni Slim Hospital. Kalau korang tahu, dia dah terjual dekat kedai dia RM50,000. Tak sedap Ina. Memang banyak sangat jual. And then yang ni memang laku teruk. And then kan kalau korang nak tahu, yang ni nak buat macam apa benarnya? Macam throw selimut yang kat depan. Sebab anak Ina, dia tak ada selimut. Dia selalu ambil macam cadar yang ada printed macam Toto. Ataupun macam comforter. Yang bila ada kat depan, dia jadi hodol. Dia macam semak. So, Ina beli ni untuk throw. Kalau macam korang tengok dekat Shopee kan, throw macam mahal-mahal kan. And then, Ina pernah beli satu dekat IKEA. And it's not as good as Ina punya top lah. Maybe dia cantik tapi dia taklah cantik untuk dijadikan throw. Okay, macam yang ni pun Ina beli dekat IKEA. Okay, and then dia punya size a bit small lah sebenarnya. Ni cantik untuk buat throw. Tapi untuk nampak lah, satu je. Okay, kalau macam untuk buat selimut dia tak cantik. Yang ni memang selimut hospital. Okay, yang ni memang selimut hospital. Biasa orang kat hospital tidur kan. Yang ni memang best. Okay, yang ni memang best. Dia tak tebal sangat, dia tak nipis sangat, dia cotton. Okay, korang boleh tengok dia punya texture semua. Jadi banyak warna. Ina ambil warna grey sebab apa, Ina ingat Ina nak beli kerusi makan Ina warna grey. And since Ina punya langsir pun warna grey, dia dapat masuk lah matching-matching sikit. Macam tu. And then sebab kerusi Ina warna oren-oren macam tu, sekejap lagi kita letak depan dengan tekan Ina rupa dia. So anak Ina tak payahlah nak ambil Toto dah. Lepas ni dia ambil ni je. Ni elok korang. Okay, siapa yang pernah masuk hospital tu, pernah bersalin kat hospital kerajaan tu, korang selalu lah pakai. Okay, and then yang ni Ina tak sabar. Okay, Ina tak sabar semua benda sebenarnya. Okay, yang ni, kalau korang nak tahu, anak Ina ada kasut. Tapi cepat sangat lah anak Ina besar. Kasut raya hari tu diorang dah tak boleh pakai dah. Anak Ina ada kasut raya, dah tak boleh pakai dah. So Ina beli. Okay, korang jangan judge Ina sebab Ina memang suka beli barang murah. So Ina tak tahu if dia kopi ori ke ataupun tak. Ina tak ada masa untuk selidik benda tu. Ina tengok benda tu lawa dan Ina beli. So dekat sini dia tulis Vans. Obviously, this is not Vans. Aku tak tahu lah kalau ia Vans. Atau dia cerita ni, Ina tak tahu benda ni ori ke tak ke. Yang aku tahu aku beli sebab dia lawa. Okay, so Ina ada beli 4 kasut. 4 kasut comel. Ini Ina rasa dia salah. Sebab Ina beli semua 4 segi. I think so lah.
Kalau kasut original tak akan hijab macam ni kan? Tak, tak. Ni tak original sayang. Okay, nak just beli because it's nice je. Okay. Dekat Shopee kan? What do you expect? Even maybe dia pilih original pun maybe dia fit. Okay, so yang ni adalah untuk Ariel. Oh, nice. Okay, yang ni untuk Ariel. Nak something kasut yang orang boleh pakai selalu. And orang tak rasa macam malas nak pakai. Okay, Ina tak pakai benda ni. Ina akan beli tali kasut yang letak gitu. Okay, so this is kasut dia. And then untuk ni besar. Maybe dia untuk ni tu Eric rasanya. Okay, so ni size 33. Ni untuk Ain. Okay, so dia bentuk macam ni. Cantik lah korang. Kemas cantik. And then sole dia warna pink. Okay, nice. Ain, mau beli apa? Kasut. Busuk. Saya tengok kasut-kasut. Kau okey awak muat tak? Jom. Cedera. Tak nak pakai selimut tu dah. Mama beli ni. Tak nak. Ambil toto tu. Letak tepi. Mama dah beli. Tak nak ambil toto orang dah. Ni. Ni untuk depan. Faham? Tak nak pakai toto dah. Ni. Try. Kakak. Ya. Pakai tudung main terang kasut. Muat. Muat. Yang tu kakak punya ke? Ni. Awak punya, awak punya, awak punya, awak punya. Ketiga. Cantik tak? Cantik. Cantik kan? Dah kakak pakai tudung ke kak? Cepat try kasut. Nanti mau pakai yang yang mama beli tu. Yang mama macam mama punya. Awak nak pakai tali ke nak pakai yang macam mama punya kat luar tu je? Mana? Yang mama punya kat luar tu beli sarung je tak payah buka-buka tali. Macam ni je? Tak. Nanti mama beli. Yang macam kat mama punya kasut tu. Yang letak kat depan tu. Tak lawa. Baju tukar. Tukar lah punya tudung. Ada besar sikit ke muat-muat je? Dia ada besar sikit. Alhamdulillah. Itu yang mana. Sebab korang cepat sangat besar sekarang. Tapi nampak macam muat-muat je sebenarnya. Tapi ada ruang sikit. Ada ruang. Okey. Nanti korang pakai stokin okey lah. Tunggu kakak pakai jap. Kak, tengok kasut. Ni. Cari tak? Tahu. Tali je mana? Tak, tak. Pakai dulu. Tali dia tak pakai tali tu kot. Mama pakai yang tali macam mama punya kasut tu je kakak. Macam dia macam kita ikat tapi bukan kita ikat. Yang macam kasut mama tu kakak. Muat? Besar sikit ke jana? Mak muat je ke? Muat. Mak muat je? Kenapa? Kat lupan tak ada ruang. Kenapa mama fikir mama ambil sebesar? Buat macam tu kecap je boleh pakai nanti kakak. Apa? 35. 35? Ya. Nanti aku kerja 5 tak kan? Cik tengok ada stiker kat tepi dia. Ya. Tu kakak buang tu stiker dia. 35. Kan? Ni stiker dia kat tepi. Biasa kakak ambil 33 atau 34. Kali ni mau beli 35. Itulah. Kejap je boleh pakai. Adik okey lah. Adik besar sikit. Sedih lah macam tu. Tapi boleh lah, tak ketat kan? Tak. Boleh pakai kejap je lah kakak oi. Aku jadi kejap. Jadi keluar pakai kasut ni lepas ni. Tak adalah cepat kotor. Nai. Apa yang buang pula? Cakap apa? Terima kasih mama. Cukup tak? Cukup. Nak buat tidur lah tu. Nak buat tidur ke? Yo. Oh, ni sebab mama kan? Belakang. Muat lah kakak. Belakang. Pergi belakang. Sana. Sana. Kakak cantik lah suara ni dengan kakak. Mama, akak tadi beri depan. Cantik lah kakak suara ni. Tinggi mama. Mama dah pendek. Bukan mama dah pendek. Kakak dah pendek tinggi. Cantik kakak. Okeylah, bye-bye. Ain kan ada dua. Tak ambil lagi? Satu. Bukan macam.
macam darjah 1. Lagi pendek daripada darjah 1. Oh, iya ke? Yes. Okeylah. Bye-bye. Bye. Makan banyak sikit. Hei, nak makan banyak dah. Ada apa menjadi? Sedap tak tu selimut tu? Sedap. Eh. Mama sebab adik selalu ambil yang tutu kat sana. Kan mama tengah asing-asingkan. Tutu tu. Lepas tu adik ambil macam mana mama nak asingkan. Tu kan mama nak letak satu set satu set. Sebab banyak dah hilang. Putih tu bilik kita orang punya. Mana ada bilik kutuk korang yang bunga-bunga tu? Yang tu set putih tau. Ha, tu yang dah bercampur-campur tu yang mama tak nak. Mama nak asingkan semua balik semula. So jangan kacau yang tu. Okay? Okay lah, bye. Bye. Bye.